Welcome to the place. Sebelum ini dalam Take CTRL. Main game maki. You ni kenapa? Dia nak menolong dia cakap dia orang main game pula. I'm going to win this game. You ni sumpah pasal game je ke, Sky? Kak, we have to win this game. Adakah mereka dapat membantu ibu bapa mereka? Ketahui dalam episod Take CTRL seterusnya. Sabtu 9 malam. Di... Ta-da! Tonton dan menangi Nintendo Switch Lite setiap minggu dan banyak lagi.